Terima kasih kerana terus bersama kami di KBI. Saya Alvin Mahathir Yunus. Tadi kita telah bersama Dr. David Wong bercerita mengenai Hari Diabetes Sedunia. Dan sekarang ini bersama-sama dengan saya ialah tetamu kita yang kedua, seorang juru foto profesional ataupun boleh juga juru foto profesional antarabangsa. Kita ada saudara Flanagan Bainon. Yes, selamat datang. Ya. Apa kabar? Kabar baik. Okey, terima kasih Flanagan kerana bersama-sama kita. Di sini kita mau cerita pasal juru gambar ataupun juru foto profesional lah. Okey, jadi tadi saya dah sebutkan yang Flanagan ni seorang juru foto international juga ataupun antarabangsa. Jadi kita mau tahu Flanagan ni dari mana? Okey, cerita latar belakang sikit. Okey, nama saya Flanagan Bainon. Memang berasal dan membesar di Putatan lah. Dan juga saya sudah bekerja dalam bidang fotografi ni mau dekat 10 tahun sudah. 10 tahun sudah. Ya. Okey, dan saudara Flanagan ni sudah mengembara ke banyak negara lah di dunia ni untuk kerja-kerja sebagai juru foto ni. 10 tahun dalam bidang fotografi. Macam mana Flanagan boleh berkecimpung dalam bidang ini? Macam bagaimana saya berkecimpung dalam bidang ini memang panjang cerita ya, tapi saya kasih pendek dia lah. Sebelum tu saya belajar grafik, tapi itu minat tidak ada dalam hati saya lah. Tidak itu passion. Jadi bila saya ada peluang mengembara ke Eropah selama sebulan, jadi dari sanalah bila saya nampak ada orang buat macam di behind the scene photoshoot di alleyway yang kecil kan. Di sana saya mungkin sedar pun mungkin fotografi adalah saya punya career lah seterusnya. Itu tahun berapa tu? Itu tahun 2006. 2006? Kalau tidak silap. Itu memang 10 tahun yang lepas. 10 tahun yang lepas. Okey, jadi dalam portfolio Flanagan ni ada dikatakan Flanagan merupakan satu-satunya juru foto di Kota Kinabalu ataupun mungkin di Sabah yang ada degree ataupun ijazah dalam bidang fotografi. Fotografi. Jadi macam mana perjalanan untuk kenapa ambil fotografi sebagai bidang yang dipelajari? Abang, kenapa? Macam mana orang bilang mungkin walaupun minat fotografi tapi banyak juga fotografi yang tiada ijazah ni kan. Tapi Flanagan ambil keputusan. Gitu. Saya ambil keputusan sebab saya ada diberi peluang lah dari ibu bapa saya. Dan juga saya diberi peluang untuk sambung belajar di luar negara. Memang susah mau cakap tidak kan. No. Saya ambil itu peluang sambung saya punya ijazah di Melbourne, Australia. RMIT University. Saya ijazah degree di fotografi lah. Itu di Australia kan? Di Australia, Melbourne. RMIT. Ya, RMIT, bukan RMIT. Okey, jadi sebenarnya salah satu tujuan kenapa kita bawa Flanagan ke sini adalah kerana sekarang ini sedang berlangsung fotografi atau exhibition. Fotografi exhibition di Galeri Seni Sabah. Mungkin boleh cerita pasal foto exhibition ini? Ya, exhibition saya sekarang mengada foto exhibition di Sabah Art Gallery selama sebulan, 5 hari bulan November sehingga 5 hari bulan Disember. Jadi kalau ada siapa yang minat mau tengok saya punya fotografi exhibition, title dia Hello 20 Bye Bye 30. Sila datang tengok. Kenapa Hello 20 Bye Bye 30 tu? Ya, so bila Balai Seni Lukis Sabah bagi saya peluang untuk mengadakan exhibition, mereka inginkan title lah untuk exhibition ni. Jadi saya fikirkan mungkin just add in some humor. Hello 30 Bye Bye 20, maksudnya tahun ini umur saya 30 tahun lah. Dan juga saya punya journey sebagai fotografer selama 10 tahun. Okey. Mungkin boleh cerita serba sedikit lah pasal 10 tahun ni, gambar-gambar yang dipamerkan di Galeri Seni Sabah. Apa yang ingin diceritakan? Yang saya ingin ceritakan itu ialah saya punya journey sebagai fotografer. Ya, bukan saya sahaja yang boleh mengambil ni langkah. Semua orang kami boleh mengambil selangkah ke depan apa yang mereka ingin mencapai. Bagi saya ini adalah saya punya personal individu impian apa yang saya mau jadi sebagai fotografer. Ini salah satu gambar ataupun gambar-gambar yang ini gambar tradisi. Yang ini gambar tradisi Nunuk Ragang. Saya punya awal kerja saya lah. Awal-awal kerja? Awal kerja. Mungkin 9 tahun yang lalu kalau tidak silap. Ada berapa banyak gambar yang dipamerkan sepanjang exhibition ini? Gambar 123 keping. Dan ini adalah gambar sejak 10 tahun yang lepas? Ya, dari 10 tahun sehingga ni tahun bulan Mac lah sebelum saya
sampai umur 30 tahun. Okey, kita mau cerita pengalaman tadi saya sebutkan yang Flanagan ni adalah jurufoto profesional antarabangsa. Okey, antarabangsa maksudnya gambar-gambar Flanagan telah pun sampai ke luar negara dan Flanagan sendiri telah pun bekerja di luar negara dalam bidang ini ya. Ya, betul. Jadi di mana negara-negara yang telah pun Flanagan pergi Ya, untuk bekerja sebagai jurufoto? Kerja sebenarnya 2 negara saja. Okey. Yang itu di Melbourne, Australia. Walaupun saya belajar sana, saya mengambil kesempatan untuk bekerja sebagai pembantu fotografer selama 2 tahun di sana belajar. Dan juga saya punya last year saya mengambil kesempatan macam buat kerja kecil lah sebagai fotografer untuk local fashion designer. Dan kemudian tadi di Australia. Ya. Flanagan juga pernah pergi ke Jepun. Ya, saya bekerja pernah, di sana selama berapa lama? 2 tahun. Ya. 2 tahun lah. Kenapa pergi Jepun? Kenapa ambil langkah itu? Orang bilang masih awal dalam bidang fotografi tapi di negara orang, di Jepun pula tu. Ya, di Jepun. So saya memang ada minat lah dalam budaya Jepun, terutamanya muzik dorang. Ya, jadi untuk mengambil kesempatan itu saya kerja sini selama 2 tahun sebagai foto staff news. Sebelum itu saya pergi ke Jepun mengambil bahasa Jepun kos selama 6 bulan. Tapi saya belajar sampai 3 bulan saja. Okay. Lepas 3 bulan ada creative agency di Tokyo minat dengan karya saya. Jadi dorang ambil saya sebagai full time photographer lah. Wow. Ya, jadi di sana memang ada pengalaman yang saya tidak boleh lupa lah sampai sekarang. Ya. Jadi macam mana dengan bekerja di Jepun? Di Jepun mungkin tidak ramai yang boleh menggunakan bahasa Inggris. Ya, betul. Jadi macam mana bekerja dalam situasi itu? Adakah Flanagan juga boleh bertutur dalam bahasa Jepun? Ya, memang boleh bertutur. Memang boleh bertutur, ya, boleh bertutur. Kalau tengok muka pun masalah. memang kita ingat muka Jepun juga lah. Okey, mungkin boleh cerita sikit lah cabaran bekerja di Jepun terutamanya. Oh, cabaran ya. Cabaran bekerja di Jepun yang nombor 1 memang bahasa. Ya, bahasa Jepun. So, betapa bagusnya bahasa Inggris kita juga atau bahasa Melayu, tapi bahasa pengantaran sana memang bahasa Jepun lah. Ya. Jadi itu satu kelebihan untuk Flanagan. Satu kelebihan ya, tapi kalau memang terpaksa belajar bahasa Jepun juga lah. Ya. Jadi, selain pergi kelas, saya pun ambil macam observe lah bagaimana orang tempatan Jepun kan di Tokyo. Slang yang dorang pakai, fasa yang orang pakai, phrases. Jadi saya copy dan imitate lah, observe orang. Ya. Macam mana, baik kita berehat sebentar. Okey, lepas ni kita mau cerita lagi pasal pengalaman Flanagan. Kita saksikan dahulu segmen Lekbah. Kita rehat sebentar dengan Mondicott Deer Camp. Jumpa selepas ini. Selamat menonton rancangan kami baik ini. Saya Alvin Mahathir Yunus dan di studio saya masih bersama-sama Flanagan Bainan, juru foto profesional. Baik, kita masih mau cerita. Saya masih mau bertanya pasal cerita di Jepun ya. Okay? Jadi Flanagan pergi ke Jepun, bekerja di bawah mentor-mentor seperti nama sini Takuyuki Saito. Ya. Okey, jadi apa yang Flanagan belajar daripada diorang ni dan macam mana penerimaan diorang ni? Ada mentor yang bukan dari Jepun. Ya, bukan dari Jepun ya. So, bila saya masuk dalam agensi fotografi itu, mereka tidak berapa confident lah untuk jadi saya sebagai fotografer dulu. Jadi dorang bagi saya dalam masa 2 bulan untuk jadi pembantu dan juga observe bagaimana profesional fotografer di Jepun bekerja. Terutamanya dorang punya budaya photoshoot dan juga macam mana dorang berinteraksi dengan klien dan juga dengan model. Ya, dan juga dorang mau saya tahu lah observe macam mana tu schedule bermula sampai habis. Macam mana cara bekerja di sana? Bekerja di sana, ya. Macam mana cara bekerja di situ? Ya, sangat produktif lah. Ya. Memang dorang ikut schedule on time. Terpaksa ikut schedule. Kalau termiss 2-3 minit memang dorang ada macam tidak rasa senang hati sudah lah. Ya. Okey, dan apa lagi yang kalau dari segi teknik fotografi, apa yang Flanagan belajar dari mentor-mentor di sana? Ya, dari segi teknik fotografi di Jepun memang dorang ada berlainan sikit walaupun technical side ada sama. Cara komposisi dorang ada, mungkin cara dorang tengok ada lain sikit dari orang barat sama juga di Malaysia lah. So mungkin dorang ada budaya yang sangat kaya kan selama 1000 tahun.
Jadi dari sana mungkin orang copy pergi ke Japanese photography. Oh, Ya. okey. Jadi kita cerita pasal bila Flanagan kembali ke Sabah? Baru saja 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. Ya. Okey, jadi macam mana perkembangan sebagai juru foto profesional di Sabah pula? Di Sabah kalau saya punya Contohnya untuk Flanagan sendirilah. untuk saya memang ada susah sikit. Ya, tapi boleh hidup. So kebanyakan kerja saya masih di luar negara lah, terutamanya di Australia dan juga di Kuala Lumpur. Macam mana dapat kerja atau job ini dari luar negara? Selalunya fotografer ni kadang-kadang dia macam salesman. Kita terpaksa approach ke company tertentu yang kita minat, apa yang kita mau buat. Kita tunjuk portfolio. Kalau dorang ada tu minat, dorang boleh kontak kita lah, boleh bincang ya, seterusnya. Selalunya macam gitulah dalam fotografi, commercial fotografi dan juga editorial. Okey, tadi kita sama-sama berada di Galeri Seni Sabah dan Flanagan sendiri ada bercerita mengenai saya lah, gambar-gambar yang dipamerkan di situ. Salah satu, banyak sebenarnya, semua menarik, tapi salah satu yang menarik perhatian saya juga adalah kumpulan The Faces of Gayongaran. Gayongaran ataupun Gunung Kinabalu lah orang tempatan sebut. Jadi boleh cerita sedikit pasal gambar-gambar di sana. Saya nampak Flanagan berkampung di sana selama 2 bulan. Ya, selama 2 bulan. Jadi 2 bulan tu apa yang Flanagan buat? Kampung-kampung mana yang Flanagan? Ya, saya tinggal di Kampung Kiau, Bundu Tuhan dan juga di Kampung Lobong-Lobong selama 3 bulan. Biasanya satu projek saya kena commission dari Jepun untuk membuat titlenya Two Mountains lah. Ada satu fotografer di Jepun fokus kepada Mount Fuji, dan di Sabah saya, di Malaysia Mount Kinabalu. Jadi selepas 3 bulan di sana, basically saya ambil gambar setiap hari lah selama 3 bulan. Sudah habis 3 bulan, kita akan select tu gambar untuk pameran fotografi di KL dan juga di Tokyo. Itu tahun lepas. Ya. Dan saya tengok banyak lagi projek-projek lain sebenarnya, banyak lagi projek lain di situ. Okey, Flanagan pula kalau dari segi personal, dari segi sendiri, pasal tadi ada banyak gambar, ada gambar pemandangan, ada gambar potret. Mana yang menjadi keminatan Flanagan? Minat tu berubah dari jurnalism ke potret bila saya di Jepun. So, kebanyakan kerja saya dapat di Jepun adalah mengambil potret selebriti dan juga potret model lah untuk komersial dan iklan editorial. Macam tengok tadi pun ada gambar-gambar potret yang khas untuk majalah, macam yang model-model tu. Dan ada juga gambar-gambar yang macam orang kebanyakan ataupun spontan. Ya, spontan. Jadi mungkin boleh cerita sikit perbezaan dua ini. Ya, perbezaan bila spontan selalunya dalam lifestyle. Macam lifestyle fotografi, kadang-kadang orang mau natural punya environment kan, klien. Jadi kita terpaksa macam berinteraktif lah sama tu model sambil photoshoot. Tapi untuk magazine fashion atau personality, selalu orang mau gambar nampak lebih profesional lah. Lighting mesti cantik, model pun mesti nampak lawak. Ya. Oh, yang itu biasanya di dalam studio, semua dalam ada lighting studio, lah ya, kan? Betul. Okey. Jadi gambar-gambar ni semua adakah yang gambar-gambar yang mungkin satu gambar yang paling diminati oleh Flanagan? Macam saya sendiri tadi ada nampak satu gambar lelaki di depan kedai kopi. Gambar kedai Kalau kopi. Flanagan sendiri? Ya. Gambar favorite saya memang susah mau pilih. Kalau boleh gambar yang paling banyak kenangan lah time photoshoot ialah bukan potret tapi landscape, bila saya kena pilih salah satu fotografer di Jepun ke New Zealand selama 2 minggu membuat video komersial lah untuk Sandisk Japan. Iya. Okey. Dan semua gambar-gambar tadi yang saya tengokkan semuanya mereka jadi jadi handsome, jadi cantik. Adakah ini disebabkan alatan kita, kamera kita ataupun orang bilang sentuhan daripada juru foto sendiri? Itu susah mau cakap, tapi sebelum photoshoot saya akan macam mengapkan confident tu model lah. Ya, jangan bimbang sebab kadang-kadang saya akan cari lighting yang sesuai untuk mereka supaya orang nampak lebih tegak lah dan juga handsome, cantik semua. Ya. Okey. Macam zaman sekarang ni pakai handphone pun boleh ambil gambar yang cantik sudah kan. Ya.
Jadi apa pendapat Flanagan? Adakah semua gambar yang diambil tu memang menggunakan kamera yang canggih ataupun apa pendapat Flanagan pula bagi orang yang boleh ambil gambar menggunakan handphone? So actually itu memang bagus. Ya, tapi sebagai hobi dalam pakai smartphone pun memang tidak masalah. Tapi kalau orang mau pergi langkah ke seterusnya, macam mungkin ambil gambar portrait yang cantik atau ambil gambar macam architecture yang cantik, itu memang orang terpaksa upgradekan alat orang lah ke kamera. Ya. Okey, boleh kongsikan kepada penonton di mana tempat-tempat gambar, di manakah gambar-gambar Flanagan telah diterbitkan? Gambar saya telah diterbitkan di Jepun sudah banyak kali, dan juga local magazine, ya, terutamanya di Sabah Biz Magazine, dan ada juga beberapa tahun yang lalu, mungkin 7 tahun lalu di The Edge newspaper, ya, dan ya kebanyakannya majalah di Jepun. Kebanyakan ya, di Jepun. Di Jepun, yes. Okey, bagi peminat tempatan, bagaimana untuk menghubungi Flanagan? Ya, kepada semua yang ada minat dengan kerja saya atau mau kolaboratif, boleh visit ke laman web saya flanaganb.net, atau juga saya akan berada di galeri lah pada bulan ini sehingga 5 hari bulan Disember. Ya, mungkin setiap hari atau setiap hari Minggu dari jam 12 petang sehingga 3 petang. Baik, dan akhir sekali orang bilang harapan lah, harapan Flanagan dalam bidang ini. Harapan saya akan continue lah. Ya. Dan kalau juga, sekarang ini bye-bye 20, hello 30. Dalam 10 tahun akan datang, di mana Flanagan? Napak diri Flanagan sebagai juru foto? Harap-harap saya akan berada di New York lah. Di capital of photography. Wah, ya. Mungkin setiap fotografer impian orang memang mau tinggal di New York lah. Ya. Jadi terima kasih diucapkan kepada Flanagan. Semoga perkongsian hari ini orang bilang akan memberi inspirasi lah, telah memberi inspirasi kepada penonton dan juga peminat-peminat Flanagan. Baik, saya Alvin Mahathir Yunus. Kita berjumpa lagi dalam Kami Bahini edisi minggu hadapan. Sebelum itu, kita saksikan dahulu persembahan Stacy dan kru video klip mereka Semalam Tanpamu. Terima kasih sekali lagi Flanagan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam dari negeri di bawah Bayu.